Kau itu muncul tu nanti kita. Anggap lepas senang tiap mana. Lepas senang tiap mana. Nanti kita tinggui ni. Tinggui ni tu enam nol tau kita. Enam nol tau kita. Kalau yang tu mana hebat. Tapi side room mula nanti kita. Nanti am ni nana jukan no am itu pani ikat tem ye tu bawa nana. Ya betul itu. Bas bas. Nak ye kita ni pas kamera mana foto macam. Niyo niyo betul itu. Bas bas. Empat nombor ya nana. Empat nombor tu. Nana am pura baca kita. Tapi kita. Suwe tu perum kata ni pas perum dia nana. Tapi kita.